Pertama sekali berkaitan dengan MyBrain, ada berlaku beberapa silap faham tentang kenyataan saya waktu diwawancara oleh ATM baru-baru ini. MyBrain ini melibatkan lebih daripada 10,000 penerimanya. Jadi apa yang berlaku ialah kerajaan sebelum ini menjanjikan 90 juta ringgit peruntukan, tetapi sebenarnya peruntukan tersebut tak pernah sampai lagi kepada Kementerian Pendidikan. Ia merupakan satu political gesture daripada kerajaan lepas. Dan 90 juta sebenarnya tidak cukup untuk menampung keseluruhan pengajian penerima-penerima tersebut. Keseluruhan kos yang perlu ditampung ialah 612 juta. Dan ini mempunyai implikasi kewangan yang besar. Cuma di pihak KPM, kami prihatin terhadap masa depan rakyat Malaysia. Cuma peruntukan tersebut merupakan peruntukan yang agak besar, 612 juta. Dan ia memerlukan kelulusan daripada pertamanya unit perancangan ekonomi itu sendiri, EPU, dan juga Kementerian Kewangan. Dan kalau di pihak Kementerian Pendidikan Malaysia, kita akan cuba berusaha jikalau ada apa-apa keputusan daripada Kementerian Kewangan dan juga EPU, maka itu akan membantu. Sebab tu baru ini saya kata ditangguhkan. Kenapa? Kerana kelulusan bukan di pihak kami. Cuma kepada penerima-penerima MyBrain, komitmen saya berikan kepada mereka, kita tidak akan melupakan mereka. Di pihak KPM, ini 10,000 yang akan melanjutkan pelajaran ini, kita tak akan melupakan. Cuma keputusannya bukan di tangan kami, peruntukan yang 612 juta itu. Tetapi saya akan terus membantu dan terus untuk memastikan bahawa insya-Allah di pihak Kementerian Kewangan akan memberikan kerjasama.